Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya amat tertarik dengan titah daripada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Baginda Sultan Selangor. Hilang sabar agaknya sudah, kerana semua ahli politik kebanyakannya di Malaysia ini hanya kuat berpolitik, sikit-sikit politik, sikit-sikit nak kuasa. Sehingga titah daripada Sultan Selangor baru-baru ini, selepas majlis angkat sumpah istiadat, angkat sumpah Amiruddin Syari, Baginda sekali lagi memperingatkan supaya berhenti main politik. Paling menarik perhatian saya ialah apabila Baginda mengingatkan semua ahli politik, kalau datang negeri orang, kalau datang negeri orang, ingatlah bahawa kita ni kena beradab, ada budi bahasa. Jangan datang negeri orang lepas tu buat kenyataan-kenyataan yang melampaui batas, sehingga Sultan Selangor sendiri dan Sultan Selangor sendiri beri komen pada waktu itu belum selesai. Kemudian apa lagi? Kemudian pada masa yang sama, ahli dewan diraja Selangor turut membuat laporan polis. Jadi pengajarannya selepas ini, tak kiralah siapapun di Malaysia ini, jangan suka-suka cakap apa saja mau cakap bila pergi negeri orang terutamanya. Apatah lagi kalau mempersoalkan kredibiliti sultan-sultan Melayu. Jangan. Baginda turut mengingatkan bahawa ini bukan adab, ini bukanlah satu budaya dan adab orang-orang Melayu, bukan. Tetapi adab orang Melayu itu pandai berbudi bahasa, pandai menjaga tata tertib, pandai membawa diri, bukan sembarangan cakap saja. Nah, natijahnya apa yang terjadi ialah kesannya, konsekuensinya ialah Sanusi telah pun didakwa di dua mahkamah session kerana didakwa menghasut, mengeluarkan kata-kata menghasut, memperlekeh Sultan Selangor. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kepada semua ahli-ahli parlimen kah, adun kah, berhentilah berpolitik, ikutlah, junjunglah titah kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor ini, junjunglah titah Baginda ini supaya jangan lagi terlalu berpolitik. Sudah terlebih-lebih sudah. Okey, kita jumpa lagi. Saya sudah sampai di rumah. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor bertitah yang paling power dan sangat hebat, Daulat Tuanku Sultan Selangor. Sultan Selangor bertitah, cukuplah berpolitik, beta dah penat dengar. Itu kata Sultan, titah daripada Sultan Selangor.
Ah, jadi orang-orang politik dengar itu baik-baik. Cukuplah berpolitik. Sultan pun naik muak mendengar politik-politik nih. Apatah lagi rakyat biasa. Kalau kita daripada sultan pun ahli politik tak mau dengar, apalagi rakyat biasa. Sudah-sudahlah, berhentilah. Sultan Selangor dah bertitah. Jangan nak melebih-lebih. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah menitahkan agar semua wakil rakyat di negeri itu berhenti bermain politik. Sebaliknya, baginda bertitah agar mereka memberikan tumpuan dalam menyelesaikan masalah rakyat. Inilah patut kamu buat. Kamu dibayar gaji untuk buat kerja, bukan untuk berpolitik. Waktu berkempen, kempenlah habis-habisan. Bila dah habis kempen, buat kerja. Benar titah daripada Sultan Selangor ini. Baginda bertitah, cukup-cukuplah kita berpolitik. Rakyat dah penat. Beta pun dah penat dengar titah baginda. Baginda turut bertitah, bangunlah ahli-ahli yang berhormat semua. Fikirkanlah masa depan negeri dan negara dan masa depan anak cucu kita. Titah baginda Sultan Selangor. Jangan pentingkan diri sendirilah YB-YB. Cukuplah. Jangan nak mengajar kuasa saja sampai rakyat pula menjadi mangsa. Baginda turut bertitah, jadikan negara Selangor hebat semula seperti mana pada zaman kegemilangan negeri Selangor tidak berapa lama dahulu. Titah baginda Sultan Selangor. Sultan Sharafuddin turut bertitah supaya semua ahli-ahli adun negeri Selangor supaya berhenti bermain politik. Cukuplah. Dan ini masanya untuk buat kerja bagi negeri Selangor. Dan saya setuju. Sebenarnya bukan hanya ahli-ahli adun negeri Selangor, termasuk adun-adun di Sabah, di Sarawak, di semua negeri lah. Semua negeri di Malaysia, berhentilah. Berhentilah daripada berpolitik. Buatlah kerja. Sultan Sharafuddin bertitah demikian ketika istiadat pelantikan Menteri Besar Selangor dan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negeri Selangor, EXCO, di Istana Alam Shah, Klang pada hari ini. Daulat Tuanku, Digarahayu Tuanku Sultan Selangor. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bagi semua YB-YB di Malaysia, sama ada adun kah, ahli Dewan Rakyat kah, ahli Parlimen MP, junjunglah titah daripada Sultan Selangor ini. Semua yang dititahkan Sultan Selangor itu benar belaka. Jangan lagi pentingkan periuk nasi sendiri. Jangan lagi pentingkan kuasa semata-mata. Tapi berhentilah berpolitik. Buatlah kerja yang sepatutnya digajikan dengan duit rakyat. Denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi, bye-bye.